Alright guys, so dengar video ni sebab cikgu akan explain apa yang akan berlaku terhadap market crypto selepas ini. Dan yang kedua, apa yang berlaku baru-baru ini, kenapa market naik. Dan yang ketiga, apa sentimen yang kita nak fokus guys. Video ni agak panjang, harap korang boleh stay tune dan layan dengan video cikgu ni eh. Dan intonasi cikgu agak perlahan, harap korang layan lah. Right, the first is apa yang akan berlaku guys. So, kalau anda lihat interest rate menurun guys eh, daripada 5% turun ke 4.75, sama seperti di forecast. So dia macam ni guys, hari Selasa waktu US lah, kita dah tahu Trump jadi presiden. Okay, so the strategy for this 4 years is Trump as president. Alright, memang is good for economy lah, sebab sejarah Trump bila merintah memang good for economy. Alright, dan itu yang pertama. Yang kedua adalah FOMC guys, interest rate. Macam cikgu beritahu tadi, interest rate turun. Kalau anda kupas balik video-video cikgu sebelum ini, jika dua benda ini tidak berlaku, parabolic acceleration tidak akan berlaku. So guys, cikgu nak announce kepada anda semua, dua event yang paling besar, which is election dah settle, ni paling besar lah. Yang kedua, kita ada bullish lagi senario, iaitu interest rate turun. So dua benda ini berlaku dan dua benda ini sangat-sangat bullish guys. So what happen is, kalau anda lihat dalam sejarah-sejarah market selepas election, memang market akan bullish. Alright, memang market akan bullish. Dan anda jangan lihat cikgu lah, cikgu bukannya ada apa-apa sangat. Anda lihatlah apa yang berlaku semalam guys. Alright, spot ETF Bitcoin $1.3 billion dalam satu hari guys. Right, spot ETF, dan paling besar dalam sejarah spot ETF sejak Januari 2024. Ini bermaksud institution dah FOMO guys. Yang paling dahsyat guys, BlackRock sahaja buy $1.1 billion guys. Begitu FOMO dia guys. Dia BlackRock ni dah menjadi top 2 paling banyak Bitcoin dalam dunia, masih lagi FOMO guys. Korang cuba korang fikir logik kan? Korang dah pegang paling banyak, contohlah korang dah monopoli kan, monopoli minyak lah apa kan, korang monopoli, korang still lagi FOMO nak beli lagi. So something big is coming guys untuk Bitcoin guys. Lepas itulah BlackRock, kalau anda lihat apa yang dia kata eh, dia beli Bitcoin untuk selamatkan daripada krisis. Alright, krisis apa itu guys? Itulah krisis recession yang akan kita hadapi tak lama lagi guys, dalam setahun lebih guys. Tapi sebelum krisis itu berlaku, berdasarkan sejarah, sebelum recession berlaku akan berlaku market terbang tinggi, then crash, then bubbles. So guys, macam cikgu cakap, parabolic acceleration akan berlaku, selepas itu crash yang akan berlaku, iaitu masa bear market. So kepada korang semua yang first time ataupun yang tidak ada strategi ataupun masih baru dalam dunia crypto, pengalaman kurang daripada 8 tahun dalam dunia crypto, korang boleh join webinar cikgu Blueprint Crypto Buruan yang cikgu akan cikgu buat hujung bulan ni guys. Dan this is the last webinar cikgu buat, sebab cikgu pun nak fokus tentang fokus dengan komuniti cikgu, dan fokus untuk print sebanyak mana duit yang boleh lah dalam crypto ni. Dan selepas itu, kalau ada nak ambil yang high risk, 7 dan 8 Disember, seminggu selepas webinar Blueprint Crypto Buruan tu, cikgu buat the last 10,000% crypto guys. Ini level 3 guys. Dan korang boleh add on juga perkampungan untuk ketahui top 30 hidden gem cikgu guys. Alright, so harap benda ini hadiah yang cikgu boleh berikan kepada korang lah. Okay guys, berbalik kepada kisah tadi guys. So what happen guys, apa yang kita lihat daripada sejarah-sejarah lepas, setiap kali election memang market akan terbang. Cuma in term or short term, korang kena standby lah. Mungkin dia akan naik, betul dia turun balik. Cuma sekarang ini cikgu pun telah pakai mode investment. Maksudnya cikgu beli, cikgu peram, cikgu biar. Alright, dan seterusnya guys, nak fokus naratif apa guys? Kalau korang lihat sejarah-sejarah cikgu guys, cikgu 2023, cikgu dah cerita tentang naratif meme. Dan antara naratif yang kuat adalah naratif meme. Dan cikgu faham, alah meme ni tak ada utility guys. Guys, cikgu nak tanya korang satu benda lah guys. Korang
yang kau nampak tak, kenapa orang kejar followers? Kau nampak orang kat luar sana buat content creator, buat live, nak kejar followers. Followers tu adalah orang yang follow, betul tak? Nak kejar attention orang follow. Utility dia adalah followers. Kan? Mr Beast di offer berbilion by YouTube untuk beli channel Mr Beast sebab dia punya channel dia banyak gila followers. Alright? Zaman sekarang guys, utility kita adalah followers, adalah manusia. Begitu juga meme. Meme, utility dia bukan teknologi. Utility dia adalah followers. So, apa yang anda lihat sekarang dalam meme sama je dengan apa yang anda lihat dalam dunia zaman sekarang. Budak-budak semua habis sesuai semua nak jadi TikTokers, nak jadi influencer. Sebab apa? Sebab mereka semua nak kejar followers. Sama macam community dan itulah meme. Right? Utility meme adalah manusia, adalah followers. Dan manusia ni paling susah nak buat. Sebab apa? Manusia dengan teknologi kan. Ha, manusia lagi kata apa? Lagi inilah. Right? Ha, lagi susah nak capai the followers guys. So itulah utility meme. Cuma anda kena faham guys, dalam crypto ni it's not easy guys. Sebab terlalu banyak scammer, terlalu banyak manipulasi dan sebagainya. Sebab itulah kalau korang standby dengan ilmu, alright, kau boleh join lah webinar cikgu. Dan webinar dia jelas, harap webinar ni boleh pegang apa, korang boleh pegang kuat-kuat this ilmu untuk sampai ke hujung buran kali ini guys. Alright, berapa all time high kita? Seperti video sebelumnya, cikgu rasa memang kalau lihatkan pergerakan dia boleh capai $200,000 guys. Alright, insyaAllah boleh capai $200,000. Akan tetapi guys, bila tu, wallahu alam guys. Okay guys, harap pelajar tu katakan saya. Jumpa lagi guys.